Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman merampas heroin bernilai RM753,000 hasil serbuan dua makmal dadah di sekitar Pulau Pinang. Dalam serbuan 18 April lalu, 8 individu termasuk 3 wanita berusia 19 hingga 41 tahun ditahan. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Saleh berkata, kejadian itu diperoleh hasil 5 serbuan berasingan di sekitar Butterworth, Nibung Tebal dan Air Hitam. Hasil serbuan itu pihaknya merampas 23.14 kg dadah disyaki heroin, 63.32 kg serbuk putih disyaki dadah dan 2.3 kg cecair disyaki dadah. Selain itu katanya polis juga menyita 4 buah kenderaan, 4 buah motosikal dan merampas wang tunai RM36,878. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Thank you.